Hasbi Rabbi, Hasbi Rabbi, Jalla Allah, ma fi qalbi, Hasbi Rabbi, Hasbi Rabbi, Jalla Allah, Jalla Allah, ma fi qalbi, khairullah, Nur Muhammad, Jalla Allah, Jalla Allah, ma fi qalbi, khairullah, Nur Muhammad, sallallahu, sallallahu, la بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kami dari Kumpulan Wasim Sekolah Menengah Al-Itqan akan mempersembahkan lagu nasyid yang bertajuk Negara Rahmah. Dengarkanlah. Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah, Allah ya Allah, Allah ya Allah, ya Allah. Kasih insan bekas serta hikmah, mana tersurat pengertian rahmah. Berpandukan Quran juga sunnah, membina kesepaduan umat, membina negara pelbagai cirinya, semaikan dalam aspek kehidupan, makmuran kekal berpanjangan, ramah untuk seluruh alam. Kasih bekas serta hikmah, mana tersurat pengertian rahmah. Berpandukan Quran juga sunnah, membina kesepaduan umat, membina negara pelbagai cirinya, semaikan dalam aspek kehidupan, makmuran kekal berpanjangan, ramah untuk seluruh alam. Kepimpinan tabib pemerintahan adil, integriti berkesan, kemampanan ekonomi sejagat, teliti dalam pengagihan, keutuhan serta kekeluargaan, rakyat harmoni perhubungan, kebajikan juga keselamatan, usaha jaga keamanan, membina, membina kesejahteraan. Kasih insan bekas serta hikmah, mana tersurat pengertian rahmah. Berpandukan Quran juga sunnah, membina kesepaduan umat, membina pelbagai cirinya, semaikan dalam aspek
aspek kehidupan, makmuran kekal berpanjangan, ramah untuk seluruh alam. Model negara rahmatan lil alamin dan maqasid syariah. Berdiri teguh tiga teras utama membentuk negara rahmah. Model negara rahmatan lil alamin dan maqasid syariah. Berdiri teguh tiga teras utama membentuk negara rahmah. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.